Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, kita berjumpa lagi untuk chapter 4, Organizing. So, we'll be focusing on the six, orang um, kata, sections of organizing. We'll be looking at our definition of organizing. Kita akan tengok konsep responsibility and authority, uh, centralization and decentralization, delegation and various types uh, kata of span of management, span management, apa dia orang um, kata departmentalization and power. Okay. So, organizing is the process of arranging people and other resources to work together, accomplish, to accomplish a goal lah. I think I've been explaining this in my class. It's just like kata refreshing back your memories, okay? And you have to understand, organizing also is deciding how best to group orang kata organizational activities and resources. Macam mana kita nak susun atur semua activities kita dengan sumber-sumber kita sendiri. And what is organizing is actually involving all the activities like establishing procedures, develop the structure, organization structure, providing the factors necessary to carry out the plan of the company itself. And organizing also is to structure or arrange arrange. Arrange, the keyword is arranging, structuring. Okay, the relationship between people dengan kerja yang nak diselesaikan. Kemudahan yang ada ataupun resources yang kita nak nak pakai untuk capai objektif kita. Okay, back to your routines. What you have done in organizing your routine to be successfully Achieve, Okay. Dan kenapa kita organize, right? Because kita nak kita kita nak mampu kata to be able to divide the work according to the nature and the similarity of task. Kita mampu tahu, okay, ini kerja ni melibatkan household ataupun house chores. Okay, kerja ni melibatkan uh, study. Kerja ni melibatkan arahan. Okay, uh, so benda-benda macam ni yang kita nak kena pastikan yang kita tahu. And bila kita organize pun sebenarnya kita nak pull resources and increase the efforts which lead to efficiency and we would like to um, kata to be able to build the synergy okay as i said previously lah kan 1 plus 1 mesti equal to 3 maknanya kita nak synergize our efforts kita nak pastikan ada continuous improvement bila kita organize okay so process of organizing akan melibatkan dalam ni senang aja kalau kita nak, nak faham boleh tengok dalam buku Principle of Management, okay, yang saya explain dalam kelas. So bila yang penting dalam proses of organizing ialah kita kena ada mission, yang mana back to our planning, okay. So bila kita ada mission, kita dah boleh dah tahu apa benda yang kita nak buat. Kita dah tahu apa sebenarnya yang hubung kait kerja kita, okay. And then kita dah boleh susun atur siapa yang kita nak. Ber, nak, nak assign the task. Kita dah tahu mana satu decision making yang kita akan buat. So, bila melibatkan defining jobs ni sebenarnya kita ada job design. Maknanya kita akan melibatkan task yang akan di groupkan together. Yang akan diletakkan, dileklusterkan sekali. So, bila kita nak buat ni, kita kena kan ada job description kita. Apa yang kita nak buat sebenarnya. So, bila you kata you nak belajar, macam mana you nak belajar? So, kena ada orang kata senarai susun kerja awak tu sendiri. And then, dalam mana-mana proses pun akan ada feedback. So, you can refer to your textbook and you tengok proses of organizing. Okay? So, what is organizational structure? It shows the flow of interactions within the organization and it specifies the division of activities and shows how different functions activities are linked. I think you still can remember bila saya tunjuk contoh dalam kelas mengenai structure of UiTM Johor dan juga Faculty of Business Management. So you need to see the difference between the structure. Okay, shows level of specialization of work activities. And you indicate Because kata bila structure ni Dia akan indicate the organisation's hierarchy and authority Kita tahu siapa yang kat atas Okay, and siapa yang kita nak report tu Okay Okay So, seterusnya Organizational chart So, mana-mana organisasi dia kena ada chart I think yang saya suruh awak refer tu pun Structure tu pun dia based on chart So, purpose of chart ni sebenarnya nak indicate mana kita nampak, siapa responsibility, macam mana kita nak tengok work flow kita and then macam mana kita nak pastikan kerja kita selesai by looking at the chart. Okay. So, it's based on division of work, manager and subordinates, the type of work being performed, the grouping of work segments and the level of management. Ni semua ada makna. Okay. So division of work maksudnya lah works are divided among members and different jobs related to one another. So maknanya pembahagian kerja ni melibatkan siapa yang nak kena buat apa. Okay. So advantages dia ialah sebab kita tahu kerja kita ialah kat mana dan keboleh upayaan kita untuk buat kerja tu. Disadvantages ialah bila melibatkan pembahagian kerja ni lah different sense of control and dissatisfaction and boredom. Mungkin orang yang sama buat kerja yang sama. Okay so kena berhati-hati kat sini lah Change uh, of command and unity of command I think ini I dah explain But again I'll just kata uh, Brief uh, one more time Change of command maksudnya Siapa authority and responsibility Yang kena pastikan kerja itu berjalan Unity of command ialah Satu prinsip yang mana Employee akan uh, Ber Ber uh, bertanggungjawab untuk melaporkan kepada superior dia je ataupun supervisor dia. Okay, it's accountable to one and only supervisor. Maknanya dia tak akan pergi report duty kat sini, sana, sana, tidak. Tengok balik organisation structure yang saya tunjuk tempoh hari. Okay. What is authority? the right to make decisions with respect with respect to work assignment maknanya the right to require subordinates to perform assigned tasks in accordance maknanya kita ada hak untuk memberi arahan lebih kurang macam itulah maknanya dan orang yang menerima um, kata arahan ni pun kena faham dia ada kuasa untuk buat keputusan atas dasar kerja Okay, line authority dengan staff authority adalah two types of authority. So, what is line authority? Each manager with the line authority is responsible for the work of his unit and its direct contribution to the objective of the organisation. Okay. So, ini pun melibatkan uh, superior subordinate relationship, directly related to the objective of the organisation, deals mainly with on the exercise, uh, the exercise of authority along the channel of line authority and dia akan identify the, the initiate uh, uh, units that initiate and carry through to conclusion of the basic activities. Maknanya, dia akan tahu siapa yang akan menjalankan tugas-tugas yang telah di diappointkan. Okay, di, dipertanggungjawabkan. The manager is a dual design a line manager. Okay, right. Staff authority pula, each individual or group plays a supporting roles and contributes indirectly to the objective of the organisation. Okay, Maknanya it's a manager to manager relationship. Indirectly directed to the objective of organization. Okay. So, includes all unit that are not line. Maknanya dia melibatkan, orang kata, boleh kata dia indirectly maknanya dia, dia melibatkan semua. Tapi, manager ni sebagai supporting role and it's are the dua sebenarnya. Okay. Alright. So, responsibility... The definition of responsibility ialah the obligation to perform the duties assigned Okay So accountability pula Responsibility to the supervisor for results of decisions made and actions taken with delegated authority Okay Responsibility and accountability ni ada beza sikit Responsibility maknanya obligation to perform Kalau accountability ni maknanya dia mengambil uh, tanggungjawab Untuk apa-apa sahaja result ataupun decision or action. Okay. Ha, itu beza, beza sikit lah. Alright. So, what is centralization? The practice of having responsibility and authority concentrated in one place je. Okay, major decision are made by the central controlling body and little little initiative in the hand of those lower down the management ladder. Maknanya kita centralize. Semuanya based on one place. Okay, So advantages of centralization melibatkan maknanya total control over, convenience, apa-apa kita akan refer HQ contohnya. Apa-apa kita akan pastikan uh, orang atas hantar dulu baru kita boleh buat keputusan. Ada common standards, okay, so able to engage exclusive uh, specialists and kita reduce cost. Okay, so bila kita tengok decentralization maknanya kita decentralize, kita tak membebankan top management. Apa-apa kita boleh buat keputusan sendiri. Okay? Sebab tu dia kata improve decision made. Sebab kita yang buat keputusan. Better training. Maknanya kita akan menaikkan semangat pekerja sebab kita tak melibatkan apa-apa kita boleh buat keputusan. Contohnya ibu bapa awak, your parents giving you trust to make any decision relevant. Ha, itu decentralized lah. Ha, kalau saya, saya masih centralized lah. Anything parents yang akan buat keputusan. Because uh, decentralized ni more flexible and lebih cepat buat keputusan. Tapi itulah sekarang ni bila kita mengharapkan orang lain buat keputusan kita decentralized ni adakah mengikut norma-norma yang telah ditetapkan atau dia mengubah? Okay. So, disadvantages of decentralization will be wrong decision may be made at a very lower level, loss of power by top management, costly because need proper coordination and leadership. Okay? Okay, what is delegation? Delegation is passing a formal authority to another person. You delegate the work, so you you bagi orang lain buat kerja. So manager delegate because the culture of realization, specific situation involved, and the relationship between behavior, personalities, and the capability of uh, people in that situation. Okay, bila kita melibatkan delegation ni, tak semua orang suka menerima kerja, tapi kita kena faham kalau dalam konsep kita kena buat juga you have to ah uh, to kata uh, terima juga sebab delegation ni ialah bila kita melibatkan assigning someone to do the job, okay? So steps in delegation process will be uh, four steps, okay? Satu decide which task can be delegated, decide who should get the assignment, person in charge. Number three will be delegate the assignment. Number four will be you need to establish a very a uh, good feedback, uh, establish a feedback system. Okay. But bila you dah delegate, you nak dapat respon. Betul? Okay. So guideline to effective delegation will be yang um, kata this three lah. So satu ialah responsibility, authority and accountability. I think I've been um, kata explaining this. The scalar principle maknanya member of the organization sendiri, dia should know where they stand in chain of command To whom they can delegate and who can delegate them and to whom they are accountable. Sebab bila kita berada dalam satu posisi, bila kita bekerja nanti, kita kena faham yang siapa yang akan mengarahkan kita dan siapa yang kita akan bekerja sekali dengan macam mana sebenarnya siapa yang akan ambil keputusan untuk apa-apa uh, untuk bila uh, something bad happen. Okay. So unity of command pula each person should report to only one superior sebab kita tak nak ada cacah marba dalam pengagihan tugas. Okay, orang ni cakap ni, ketua dia cakap ni, ah, tak mau, Pening nanti. Okay, so the advantages of effective delegation. Okay, the more tasks delegated, the more opportunity there is for managers to accept increased responsibilities. Bila kita pandai delegate ni dan kerja kita siap, maknanya kita memang pandai menguruskan. Ha, kerja kita. Okay, dengan secara paling berkesan. Efficientnya Okay, it leads to better decision since subordinates closest to the problem or task usually have the best view of facts. Okay, so it causes subordinates also to accept responsibilities and exercise judgement. It speeds up the decision making. Ini semua kelebihan delegation lah. Right? What are the barriers to effective delegation? Ialah satu, ialah orang reluctant nak ambil kerja because takut. Ataupun takut nak delegate because takut nanti tak ada power. Ha. Okay. Ha. Contohnya lah bila nanti kerja nanti tak nak bagi. Memunya kerja. Ha. Tak mahu lah macam tu. Okay. So, managers to be organized or inflexible to plan for delegation or set up control system so that the subordinates action can be monitored. Okay, from perspective of subordinates, fear of criticism, discourage because of incentive. Tak nak buat kerja tu sebab takut. Buat pun bukannya ada apa-apa. Ha, tak mahu lah. Macam tu, bos dah suruh kena lah buat. So, untuk overcome barrier to delegation ni, sebab tak semua orang kena suruh, suka kena suruh buat kerja kan? So, managers allow subordinates to develop own solutions. Kalau apa-apa jadi, come up with solution. Managers allow mistakes. Ini tidak. Suruh buat kerja tapi bila something happen, ah, ha, tulang kau. Ah, ha, tulang kau. Suka menyalahkan. Okay. Alright. So, more support and training. Improve communication. Itu penting eh. Bila nak buat, uh, nak nak suruh buat delegation ni. Eh, and gradually increase the degree of delegation. Kalau dah boleh, orang um, kata percaya orang tu untuk buat kerja tu, bagi aja. Okay. Science of delegating too little, I think this one is taking work home. Ah, uh, tak nak bagi kat orang pun bawa kerja balik, kan? Ah, uh, ni contoh-contoh dia lah. Alright, you can read this. Okay. Ah, uh, being behind work, continual feeling of pressure and stress. Okay, employee seeking approval before acting. Okay, ni span of management. Okay. Refers to the number of subordinates who report directly to a given manager or supervisor. Dia melibatkan two organisation structure. Satu wide, flat. Okay. Satu lagi tall, narrow. Okay. Right. Span of management. Ah ha, ini apa dia? Yang mana satu wide, mana satu tall. Okay. Pilih sendiri. Kita dah belajar kan? Okay. Wide or flat or span of management. Maknanya have few organisational levels with wide span of authority. Advantages dia lah. Superiors are forced to delegate Clear policies must be made and subordinates must be carefully selected. Disadvantages dia ialah the decisions made by managers tend to be bottleneck. Okay, tahu tak bottleneck ni apa? Cuba tengok leher botol. Ah, ha, dia macam congested kat situ. Alright, superior loss of control and requires exceptional quality manager. Kalau narrow ataupun tall span of management ni, dia ada have the short span of authority with many organisation levels. Okay, setiap orang tu ada ketua-ketua dia. So, advantages dia ialah close supervision, close control and rapid communication between subordinates and superiors. This advantage dia boleh jadi tend to get involved with subordinates, work, high cost, excessive distance and between the lowest level and the highest level. Okay, so kita nak masuk ke kata topik departmentalization structure pula. Ada seven types. Okay. Ada satu by function, product, territory, geografi kita tengok one by one, okay? So, by function ni senang je. You tengok gambar dah, you dah faham dah. Easier supervision, easier to mobilize, specialized skills and require little coordination. Sebab so dia tengok, ini sebab ini common and logical and basic form of structure. Okay? Ah uh, ni dia. Ah uh, marketing satu function, production satu function, sales satu function, human resources satu function and finance satu function. Okay, by-product. Haa, maknanya kita akan tengok by-product terus, right? Involve grouping of activities and functions on the basis of products manufactured by the company. Kita tengok gambar ni terus. Okay, you tengok ni, product dia textile, leather and paper chemicals, pigments and additives, functional chemicals, life science chemicals, okay, master batches lah contohnya. Ini by-product. Uh, okay, kalau katakan by-territory, Ah, uh, Dia offer better service at low cost. Dia tengok kat territory mana lah. It's organized around the places where operations is located. Contohnya dekat Malaysia mungkin dekat sini. Semenanjung Malaysia ataupun bahagian wilayah selatan. Wilayah tengah. Semenanjung Malaysia. Uh, ni wilayah utara. Kan? Barat. Lepas tu ini semenanjung uh, Sabah dan Sarawak. Sebab kita pakai by uh, geographic, uh, geographic divisional structure. Okay. By customer pun ada sebab kita tahu customer ada dia punya kriteria dia yang sendiri dan semua orang tak boleh nak layan nak apa yang dia nak. So, kita wujudkan orang kata by customer structure tu. Kita tengok ni. Ah, ha, counter, credit card, real estate, ah, ha, okay, loan. Ha, sebab ada yang hanya datang counter saja, Ada yang pakai credit card saja, Ada yang melibatkan Uh, urusan uh, tanah semua Ada yang melibatkan pinjaman sahaja So by matrix pula Assign specialist from different functional departments To work on one or more project Panggil expert je Okay So bila panggil expert ni Maknanya kita nak pastikan Yang nak selesaikan urusan kita tu Maknanya the best lah Okay Kalau you tengok matrix dia macam ni Dia mungkin datang daripada pelbagai tempat Okay Alright Okay Ha, ini by network. Ah ha, bila by network ni, maybe kita akan pakai network kita daripada negara Afrika. Okay, division kita berubah-ubah. Ah ha, so, inilah carpentry, ah uh, electrical, ini tak melibatkan, tak melibatkan negara lah. Just by function sahaja. Mercenary company, excavating, plumbing company, ha, ni semua dia. Okay, by network. Sebab setiap orang ni berbeza. Okay, ada internal network, ada stable network, ada dynamic network. Okay, ha, ini yang saya nak tunjukkan. Ah, uh, types of power yang mungkin ada dalam authority tu. Uh, ah, power ni semua, semua orang nak power. Okay, coercive power influences others by controlling experience they find in unpleasant or unwelcome such as pain, ridicule, penalty, rejection and denial of rewards. Maknanya paksaan. Okay. Kalau legitimate power ni influence others by means of position that tra tradition or society endows the right to influence. Contohnya kita ni bos Kita suruh orang. So itu ialah legitimate power. Kalau koordinasi ni kita paksalah. So coordination is the process of integration, the objective and the activities. You dah ada semua benda. You dah tahu macam mana you nak organize. Who's gonna be doing it. Siapa nak buat. Okay. Macam mana nak buat. Dekat mana nak buat. So, now you coordinate. Okay. So, high degree of coordination is highly likely to be the best for non-routine work which interdependence is very high. Okay. So, this is pool co uh, coordination. This is sequential coordination. This is reciprocal coordination. So, pool interdependence melibatkan organisational units that have a common resource but not interrelationship with one another. Dia ada common resource tapi tak ada kekena-kena. Okay. Kalau katakan sequential uh, interdependence, dia melibatkan organizational units that uh, yang akan, uh, akan berurusan dengan flow of information, resources and tasks from one unit to another. Okay. Reciprocal interdependence will be occurs when information, resources and tasks must be passed back and forth. Maknanya pergi balik, pergi balik. Dia berbeza kat sini, dia interrelated. Okay. Must coordinate the flow of information, resources and tasks from ni, pula. ah ha, dia bersepah macam ni. But tak ada relationship. Yang ini ada relationship. Okay. Yang ini pula ada relationship tapi pass back and forth between work groups. Okay. Barriers to effective coordination. Ah, uh, orientation yang berbeza. Objektif yang berbeza. Masa. Okay. Interpersonal. Okay. Formality structure. Pun berbeza. So, bila kita nak coordinate ni, kena ada basic management techniques. Macam mana kita nak uruskan manusia mengikut kata uh, konsep yang mudah difahami. Ah, uh, kalau guna laptop ni boleh lagi sebab mesin kan tak bercakap. Tapi manusia ni kita kena pandai. Okay. So rules and procedures yang ada nak pastikan semua pekerja kita, semua orang um, kata dalam department kita, semua team members kita tahu apa kita nak kena buat. Okay. Increase coordination potential maknanya kita vertical information system akan diberikan orang um, kata penila, uh, penerangan nanti lepas ni mengenai uh, vertical information system tapi basicnya maknanya bila kita nak nak pastikan coordination tu berjalan dengan very successful, we need to know where exactly our flow of information. Okay? So, reduce need for coordination. Okay? Maknanya select resources ataupun independent units. Okay, reduce need for coordination. Okay, so bila jadi macam ni kita akan tengok kat mana kurangnya kita bila nak organize nanti. Okay. So, ini antara perkara-perkara yang mungkin awak boleh tengok dalam buku teks sama ada jawapan dia ada ada atau tidak dalam tu. Okay? Any questions, please do ask dalam WhatsApp. Lebih mudah. Tapi, benda yang awak boleh tengok ialah bila awak tengok Mary Kondo, cuba bagikan ciri-ciri apa yang ditekankan dalam organizing tu. Okay, one of the YouTube. Then, you tengok saja dan apa sebenarnya yang ditekankan dalam video Mary Kondo sendiri. Okay, with that, thank you very much. Thank you for listening. Hopefully, you do understand and keep on on kata uh, doing your routines. Okay, hopefully, I can get some good feedbacks in uh, our class later on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.